أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kekasih hati dan jiwa kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamuhu alaihi sayyidi ya Rasulullah. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah pada perjumpaan petang atau sore ini kita akan kembali meneruskan atau melanjutkan kajian kita tentang adab dan akhlak berinteraksi dengan Al-Quran daripada kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran karangan daripada Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu. Dan pada petang ini kita akan meneruskan pembahasan tentang Al-Babul Khamis fi Adabi Hamilil Quran, bab yang kelima yang menjelaskan tentang adab-adab para penghafaz atau pelajar, demikian juga para pecinta Al-Quran. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Faslun wa min ahammi ma yu'maru bihi ay yahdhara kullal hadhar min ittikhadil Qur'ani ma'ishatan yaktasibu biha. فقد جاء عن عبد الرحمن بن شبل رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن ولا تأكلوا به ولا تجفوا عنه ولا تغلوا فيه. Pasal yang menjelaskan tentang adab seorang penghafaz Al-Quran, seorang pecinta Al-Quran, demikian juga pelajar Al-Quran ialah wa min ahammi ma yu'maru bih, dan satu di antara adab yang sangat digalakkan, yang sangat ditekankan oleh syarak kepada para penghafaz Al-Quran, demikian juga pelajar serta pengamal Al-Quran adalah ayyahzara kullal hazar. Dia sepatutnya, seharusnya berhati-hati dengan kehati-hatian yang betul-betul bersungguh-sungguh di dalamnya min ittikhadil Qur'ani ma'isyatan yaktasibu biha, dari menjadikan Al-Quran sebagai alat untuk hidup, sebagai wasilah untuk mencari makan. Na'udzubillah.
Mengajar Al-Quran sebab nak makan, mengajar Al-Quran sebab nak beli kereta, mengajar Al-Quran mencari upah daripada mengajar Al-Quran untuk menikmati kehidupan yang mewah. Ini merupakan sesuatu yang sangat hina, sesuatu yang sangat tercela dalam syariat kita. Dan bila mana ada seorang yang berbuat atau melakukan hal yang demikian, maka kelak di akhirat Allah Subhanahu wa taala akan mencela, menghinakannya. Demikian juga Al-Qur'an akan melaknatnya. Na'udzubillah. Telah diriwayatkan daripada Sayyidina Abdurrahman bin Shiblin radhiyallahu taala an, beliau berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Iqra'ul Qur'an, bacalah Al-Qur'an, pelajarilah, kajilah Al-Qur'an. Wala ta'kulu bih, akan tetapi janganlah kalian makan daripada Al-Qur'an itu, daripada mengajar, daripada membaca Al-Qur'an dan lain sebagainya. Zaman dahulu, di zaman salafun saleh, ada juga orang yang mohon maaf, menjadikan Al-Qur'an atau bacaan Al-Qur'an itu sebagai ma'isyatan, sebagai mata pencaharian. Jadi dia hidup daripada bacaan Al-Qur'an. Mana-mana tempat diundang atau dijemput membaca Al-Qur'an dengan suara yang merdu, dengan lagu-lagu atau irama yang mencuri perhatian, tetapi tujuannya adalah untuk ma'isyah, ya, untuk makan, untuk mengambil upah dan menikmati kehidupan mewah. Na'udzubillah. Saya teringat dengan guru kepada guru kami di Mesir dulu pada tahun 40-an kalau tak silap. Nama beliau Syekh Rifat radhiyallahu taala an. Beliau adalah seorang guru Al-Qur'an, seorang guru besar Al-Qur'an. Beliau buta. Suara beliau dijuluki oleh para ulama, mendapat gelaran ya, Sautul Malak, suara malaikat, sebab bacaan Al-Qur'an itu betul-betul daripada beliau betul-betul menyentuh hati, menyebabkan seorang itu gemetar dan menangislah macam itu, betul-betul mencuri hati lah. Selama beliau selalu dijemput, diundang untuk membaca Al-Qur'an di hadapan masyarakat, di hadapan kerajaan, di hadapan para ulama, beliau tak pernah mengambil satu sen pun upah daripada membaca Al-Qur'an beliau, bacaan Al-Qur'an beliau. Ramai orang yang nak bagi hadiah, ramai orang yang nak bagi upah, tapi beliau tak nak. Beliau buta tuh, luar biasa. Sehingga kata para ulama, inilah satu di antara baqiyatu salafinas salih, ya, baki-baki atau sisa-sisa daripada ahli Quran salafunas salih yang betul-betul menjadikan Al-Quran sebagai alat untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk beribadah kepada Allah, bukan untuk mencari duit, bukan untuk mencari makan daripada Al-Quran. Walaupun memang di akhir zaman ini, kalau sekiranya ada orang yang bagi hadiah kepada guru Quran, tak ada masalah pun. Tetapi hadiah atau upah itu bukan upah sebab dia membaca Al-Quran, tetapi upah sebab kita guna masa dia, kita guna kepakaran dia, kita guna tenaga dia untuk datang ke kelas mengajar Al-Quran. Ya, yang kita upah, yang kita bayar itu bukan ilmu yang diajarkan kepada kita. Sebab sebanyak apapun kita bagi upah untuk membayar ilmu itu, maka tidak akan pernah sebanding lah. Tapi kita bagi upah kepada guru Quran itu untuk menghargai dan untuk ya menghormati inilah masa dia, tenaga dia datang mai kelas untuk mengajar kita. Ya. Bukan upah kepada mengajar Al-Quran itu tak. Kita kena paham juga lah, kita kena letak niat dalam hati kita. Bila mana kita nak bagi hadiah kepada seorang guru Quran, maka kita bagi sebab nak menghargai masa dan tenaga dia mengajar kita Al-Quran, bukan nak bagi upah kepada ilmu atau kepada pengajaran dia kepada Quran, ya, pengajaran dia tentang Quran kepada diri kita, ya, macam itu. Jadi kita juga yang bagi upah itu, kita kena letak niat yang betul lah. Jangan pula
kita bagi upah atau kita bagi sagu hati, istilah kita sini sagu hati, ya, nak menghargai atau nak bagi bayaran kepada ilmu dia itu tak sebanding. Walaupun seluruh dunia ini kita bagi kepada guru Quran untuk mengupah atau membayar ilmu Quran, dia tidak akan pernah sebanding, tidak akan pernah mampu kita tunaikan dengan sebenar-benar kelayakan. Sebab Al-Quran itu adalah kalamullah al-qadim, kalam Allah yang qadim, yang tidak akan pernah sebanding dengan seluruh dunia dan isinya. Nah, kita sebagai jamaah, kita sebagai pelajar Al-Quran, kena faham juga lah macam mana nak letak niat di saat kita nak bagi sagu hati kepada guru-guru Quran, ya. Allahu Akbar. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'an wa la ta'kulu bih. Ya. Pelajarilah Al-Quran, bacalah Al-Quran, tetapi janganlah kamu makan daripada bacaan Al-Quran. Maknanya jangan kamu menjadikan Al-Quran sebagai mata pencaharian, sebagai wasilah untuk mendapatkan gaji, untuk mendapatkan upah, untuk mendapatkan kereta, untuk boleh beli rumah dan lain sebagainya. Sebab Al-Quran akan melaknat orang yang buat macam itu. Allahu Akbar. Wala tajfu anhu. Demikian juga janganlah kamu menyalahi Al-Quran. Jangan menyalahi Al-Quran. Al-Quran kita baca, kita fahami, kita amalkan. Jangan pula kita menyalahi Al-Quran. Kita yang mengajar Al-Quran, kita yang menghafaz Al-Quran, kita yang faham Al-Quran, lepas itu kita pula yang menyalahi Al-Quran. Na'udzubillah. Dosa besar dan juga akan menyebabkan Al-Quran melaknat diri dia. Na'udzubillah. Wala taghlu fi. Demikian juga jangan melampau, terutama ketika membaca Al-Quran. Terkadang kan ada orang yang membaca Al-Quran dan suara merdu, dengan suara yang saja dibuat-buat lah. Allahu Akbar. Itu melampau, itu dosa. Yang sepatutnya kita baca Quran, kita semakin ingat kepada Allah, semakin takut kepada Allah, semakin rindu kepada Allah. Ini pula dia baca Al-Quran yang bertujuan untuk setakat mencari perhatian jamaah agar terpesona atau terkagum-kagum, takjub kepada kemerduan suara dia yang ya, cengkok-cengkok dalam bahasa Indonesia. Cengkok-cengkok dia macam ular kelaparan. Jangan buat macam itu. Apatah lagi menyalahi kaedah tajwid, demikian juga fasahatul qiraah. Bahaya, dosa besar. Satu di antara tanda yang seseorang itu beriman kepada Al-Quran, mencintai Al-Quran, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, firman Allah dalam Al-Quran adalah membacanya dengan baik. Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bih. Satu di antara tanda yang seorang itu beriman dengan sebenar-benar iman kepada Al-Quran adalah dia membacanya dengan aturan atau kaedah-kaedah yang telah ditetapkan. Ya, bacaan tak boleh terlalu melampau, ya, lengkap apa dia, cengkok dia tak boleh terlalu melampau, sampailah geleng-geleng kepala sambil membaca Al-Quran. Nak buat cengkok itu, na'udzubillah, itu dosa. Ya, sebab terlalu melampau. Al-Quran bukanlah nyanyian, Al-Quran bukanlah syair-syair yang boleh kita buat lagu suka-suka hati kita. Al-Quran bukanlah koran atau majalah yang kita baca suka-suka hati. Al-Quran adalah kitab suci, kalamullah al-qadim, yang wajib kita baca dengan aturan-aturan yang telah ditetapkan dan telah ditentukan oleh baginda Rasulullah SAW. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, warattilil qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran dengan tartil, dengan berlahan, dengan penjiwaan, dengan menghayati isi makna kandungan dia, demikian juga dengan nada-nada yang tidak melampau. Memanglah ada sabda baginda Rasulullah SAW dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, zainul Qur'ana bi aswatikum. Hiasilah bacaan Al-Quran kamu dengan suara yang merdu. Memang itu perintah, tetapi jangan melampau, jangan pula melampau. Sampai saat ini saya selalulah saya tengok ke Facebook, ya, video budak-budak ataupun ya adalah remaja membaca Al-Quran
dengan lagu Masya Allah luar biasa cantik. Lepas dia baca tuh dia gelak. Ya, gelak. Dia senyum-senyum. Ayat sedang membahas tentang azab. Dia baca Masya Allah luar biasa. Lepas itu dia gelak-gelak, tertawa-tertawa. Ya, seolah-olah nak tunjuk yang dia itu hebat, yang bacaan dia itu mantap. Allahu Akbar. Dia tak perasan, dia tak sedar. Ya, ayat yang dia baca itu adalah ayat tentang azab. Dia pula gelak lepas baca ayat. Nauzubillah, inilah satu di antara masalah yang terjadi berlaku di tengah-tengah masyarakat kita. Jadi nak membaca Al-Quran itu banyak aturan dia. Bukan setakat suara yang merdu, bukan setakat bacaan yang sesuai dan tajwid, tetapi kita pun kena faham lah. Kita sedang membaca ayat tentang apa. Ya, macam itu. Dan sekarang bacaan Quran itu dijadikan sebagai permainan, dijadikan sebagai pertandingan nak tunjuk yang suara dia itu lebih hebat, lebih merdu, lebih Masya Allah. Na'udzubillah. Bukan kita buruk sangka, tak, na'udzubillah, kita tak boleh buruk sangka juga, tetapi ya kita kena jagalah diri kita daripada perkara-perkara yang mungkin niat kita buat itu agar Allah Subhanahu wa taala bagi pahala kepada kita, merahmati kepada kita, Allah merahmati kita, tapi sebab kita tak faham tentang ilmu dia, bertukar menjadi sesuatu yang merugikan kita, yang mendatangkan malapetaka ke atas diri kita. Nauzubillah. Kena hati-hatilah. Bacalah Al-Quran dengan bacaan yang betul, dengan penjiwaan, dengan adab, sopan, santun. Demikian juga ya, dengan tidak melampau, tidak keterlaluan kalau dalam bahasa Indonesia, melampau. Allahu Akbar. Wala taghlufi, dan janganlah kalian melampau dalam membaca Al-Quran. Melampau di sini sama ada suara yang melampau. Demikian juga melampau, di antara melampau membaca Al-Quran adalah membaca Al-Quran di tempat yang tak sesuai. Di tempat yang tak sesuai itu melampau juga, itu berdosa juga tuh. Tujuan dia oke, nak baca Al-Quran, tetapi suasana yang tak sesuai, persekitaran atau lingkungan yang tak sesuai. Contoh misal, dia baca Al-Quran, konon nak tunjuk yang dia itu cinta kepada Al-Quran, masuk ke diskotik misal, ya, tempat orang berjudi, baca Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, dengan suara yang merdu, na'udzubillah, itu hakikatnya dia sedang menghina Al-Quran, sedang menghina Al-Quran. Samalah orang yang sholat di tepi-tepi jalan tuh. Kenapa pula dia sholat tepi jalan? Ada lagi tempat yang lebih layak, yang lebih terhormat. Kenapa pula dia sholat di tepi jalan, mengganggu orang lain, ya, menimbulkan fitnah. Kononnya memang nak menyebarkan Islam. Menyebarkan Islam tuh ada aturan dia, ada adab dia. Jangan suka-suka hati. Dan selalunya orang yang buat macam itu adalah orang yang baru mengenal Islam. Orang yang baru mengenal Islam nih, orang yang baru belajar Islam, tugas dia belajar, bukan nak bagi contoh kepada orang lain. Nanti kalau dia dah pandai dah ilmu dah ada dah, pemahaman dia tentang agama dah oke dah, barulah dia boleh mengajak orang lain, boleh bagi contoh kepada orang lain. Tapi kalau baru belajar, bacaan pun tak betul lagi, cara sholat pun tak sempurna lagi, kononnya nak menyampaikan dakwah Islam, mengajak orang lain masuk Islam, tetapi dengan cara-cara atau dengan suatu cara yang tak sesuai dengan ajaran syariat kita, yang menimbulkan fitnah. Beberapa tahun yang lepas saya banyak tengok video yang orang hantar ke Facebook itu kan, yang viral, sholat di tepi jalan, ya, sholat di tengah keramaian, mengganggu ketertiban masyarakat. Itu bukan adab Islam tuh. Sholat di tempat yang terhormat lah, sebab sholat ini adalah ibadah yang terikat oleh adab, bukan terikat oleh keinginan kita. Bukan mentang-mentang kita nak sebarkan Islam tetapi dengan cara yang tak betul, sehingga pandangan orang luar Islam kepada Islam itu semakin buruk. Jadi berdakwah itu bukan setakat semangat yang kita kena bawa, bukan setakat mengikut semangat kita. Semangat kalau tak ada ilmu menjadi fitnah, ya. Semangat itu bukan nomor satu. Semangat yang pertama itu yang perlu kita persiapkan adalah ilmu dulu, ilmu dan adab. Lepas itu barulah semangat.
Ini pula semangat yang kita kedepankan. Tapi ilmu tak ada, ya, akhlak tak ada. Baru lagi mengenal Islam, konon nak menyebarkan Islam tetapi menjadi fitnah. Ya kan? Maratibut ta'lim, peringkat belajar memahami agama itu ada, telah disusun oleh para ulama. Dimulakan dengan apa? Al-isgha was sama', mendengar. Datang jumpa dengan guru, dengar, jangan cakap dulu, jangan bagi soalan dulu, dengar aja dulu. Dengar apapun yang guru cakap, dengar. Ya. Lepas itu baru kita paham. Dah biasa dengar, dah baru kita paham sikit-sikit, paham. Dah ada asas kepahaman kita. Kalau ada perkara atau benda-benda yang kita belum tak seberapa paham lagi, baru kita tanya kepada guru. Baru kita tanya kepada guru. Guru akan betulkan, guru akan luruskan. Oh, ini yang betul, ini yang tak betul. Demikian seterusnya. Ya. Dah beberapa tahun kita belajar, Syekh tengok, oh ini dah oke dah ada kepakaran lah, dah boleh dah menyampaikan ilmu, bolehlah menyampaikan contoh berdakwah kepada orang lain. Baru kita buat. Kalau guru atau Syekh kita tak bagi kebenaran lagi, jangan buat lah. Itu maknanya kita tak pakar lagi, tak layak lagi untuk menyebarkan agama. Ya. Macam tu proses dia. Kalau setakat tulis status di Facebook, ajak orang untuk berbuat baik, oke lah, tapi jangan contohkan kebaikan itu dengan cara-cara yang kurang beradab. Macam tadi lah kan, ya, konon nak mengajak orang membaca Al-Quran, bawa Al-Quran masuk ke diskotik, masuk di tempat biliar, di sini memanggil tempat main judi itu, baca Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, sambil menangis-nangis, walaupun air mata darah yang keluar dari mata dia tidak akan pernah, Allah Subhanahu wa taala akan tidak akan pernah redha kepada dia. Sebab apa? Mempermalukan Al-Quran, menghina Al-Quran. Ada adab, ada aturan yang kita kena jaga, kita kena perhatikan ketika mana kita nak buat sesuatu. Apatah lagi berkenaan dengan dakwah, ada aturan dia, ada adab dia. Pergi ke pasar misal, pasar itu bukan tempat baca Al-Quran, pasar itu tempat berniaga. Contohkanlah cara berniaga yang betul kalau nak bagi dakwah kepada para peniaga ke pasar. Bukan dengan membaca Al-Quran, nak baca Al-Quran di tempat yang sesuai lah, macam itu. Tapi terkadang itulah orang terlalu semangat dia terlalu berkobar kan, ya, terlalu semangat, jadi semangat terlalu tinggi tapi tak ada ilmu, tak paham agama. Itulah yang nampak Islam disebarkan dengan cara yang tak betul lah, sehingga orang tidak tertarik, ya. Malah orang akan mencibir atau menganggap rendahlah kepada agama kita, dan itu adalah dosa besar sebab kita yang buat kan. Kena hati-hatilah. Ya, kalau tak cukup syarat lagi sebagai pendakwah, tak payahlah mendakwah, tak payahlah berdakwah, belajar dulu dengan betul. Ya, perbetulkan dulu akidah kita, ya, syariat kita, akhlak kita. Demikian juga hafazlah dulu Al-Quran sebagai hujjah, hafazlah dulu hadis-hadis baginda Rasulullah, hafazlah kalam para ulama. Dah siap semua itu, ya, guru kita bagi kebenaran untuk berdakwahlah. Kalau tak ada kebenaran lagi, tak payah nak sorok-sorok diri. Oh, saya ini pandai, saya. Ada syarat-syarat yang kita kena tunaikan sebelum kita menyampaikan ilmu. Ada syarat-syarat dia. Agama Islam ini bukanlah agama yang berdiri di atas emosi, berdiri di atas semangat, bukan. Agama Islam adalah agama yang berdiri tegak di atas nilai-nilai wahyu, nilai-nilai ilmu, nilai-nilai adab. Bukan di atas nilai semangat. Kalau semangat itu tak ada ilmu, tak ada adab, tak ada kepahaman yang betul, akan menjadi fitnah. Di Indonesia banyak macam itu. Apatah lagi generasi muda kan, yang tak pernah belajar agama, yang baru dapat hidayah lah untuk bertaubat kepada Allah, dapat hidayah lah, baru berhijrah, istilah kami orang berhijrah. Tak pernah mondok, tak pernah datang bertalaki, bersimpu di hadapan para ulama, setakat belajar daripada kitab-kitab terjemah. Itu pun kitab-kitab terjemah dari seseorang yang tak tahulah latar belakang pendidikan dia macam mana.
Lepas tu semangat sangat, bagi dakwah, menyebarkan dakwah, kononnya nak mengajak kepada Al-Quran dan hadis, tetapi menyalahi Al-Quran dan hadis. Ya, pada akhirnya menjadi fitnah lah. Pada akhirnya menjadi fitnah. Ya, belajarlah dulu betul-betul, jumpa dengan para ulama, ya, 10-15 tahun, ya kan. Perbetulkan dulu, bagi elok dulu bacaan Al-Quran, hafaz hadis-hadis baginda Rasulullah, belajar talaki kepada para ulama, perbetulkan dulu bahasa Arab, nahwu, sorof, balaghah, ma'in dan lain sebagainya. Ya, belajar kitab dulu kepada para ulama, ya, kitab tauhid, ya, fiqh, ya, demikian juga kitab tafsir, ya, kitab akhlak, tasawuf. Nah, dah penuh dada dengan ilmu, lepas itu guru bagi kebenaran untuk berdakwah, baru kita berdakwah. Ya, di Indonesia ramai itu, ya, ustaz-ustaz selebriti. Allahu Akbar, ramainya pengikut dia, follower dia ramai sangat, juta-juta, menyampaikan ilmu. Kita yang gemetar itu apa ya? Kita yang takut dengar kalam dia itu. Sebab kita tahu dia tak pernah belajar kepada para ulama, dia setakat belajar daripada YouTube, jumpa likok-likok, istilah kita, likok-likok, jumpa dengan sesama orang yang tak faham tentang agama, belajar agama bersama orang yang tak faham tentang agama, buat diskus, buat muzakarah, ya, dengan sesama orang yang tak faham tentang agama. Maknanya kefahaman dia tentang agama semakin buruk lah, semakin tak betul. Sebab apa? Belajar kepada orang yang botol, bodoh dan tolol, tak faham tentang agama. Lepas itu pula dia nanti bagi pandangan kepada orang yang botol pula, bodoh dan tolol, sehingga kebodohan itu berlipat-lipat ganda. Lepas itu keluar daripada liqah itu, keluar daripada majlis itu, merasa diri hati dia dah penuh dengan ilmu. Dah ambil Facebook, ya, tulis ke Facebook bla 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 bla, bagi penilaian kepada para ulama, menyalahkan para ulama nih, ya, mengatakan ulama ini bid'ah, syirik, naudzubillah. Dah itu, naudzubillah. Belajar itu ada peringkat dia, ada aturan dia. Kalau tak cukup syarat sebagai penyampai kebenaran, apatah lagi menjadi ustaz. Tak payahlah jadi ustaz, ya, tak payah jadi ustaz, jadi pelajar aja lah. Macam saya pelajar aja, alhamdulillah. Dan sampai mati insya Allah saya akan tetap belajar, dan saya akan tetap menyandangkan status pelajar itu pada diri saya. Saya tetap belajar, ya. Pening juga kepala tengok, ya, orang-orang yang suka-suka hati itu letak diri dia macam seolah-olah lebih pandai dibandingkan para ulama. Baca Al-Quran pun tak betul lagi, apatah lagi nak berhujah dengan Al-Quran. Allah, ya Rabb, salim. Ya, kita kena fahamlah, tahu-tahulah kadar kemampuan kita. Jangan kita mengukur diri kita dengan baju orang lain, jangan pula mengukur orang lain dengan baju kita. Satu di antara orang yang cerdik, kata baginda Rasulullah SAW, adalah seorang yang mengetahui kadar kemampuan diri dia dan tidak melakukan sesuatu yang melebihi kadar kemampuan, melebihi kadar apa dia kepakaran dia. Kak, Facebook itu ramai kan, orang cakap pasal agama, tengok kat belakang, dia tak faham pun tentang agama, tapi cakap agama macam pandai sangat. Ternyata dia ambil copy paste dia daripada kalam-kalam sesama dia orang, letak kat Facebook. Na'udzubillah, itu fitnah. Fitnah. Ketika mana suatu perkara diserahkan kepada seseorang yang bukan ahlinya, yang tidak mempunyai kepakaran, maka akan menjadi fitnah, malapetaka di tengah-tengah masyarakat. Idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah, kata baginda Rasulullah. Bila mana suatu perkara itu diserahkan kepada seorang yang bukan pakarnya, maka akan tunggulah kerosakan, kehancuran, ya, demikian juga pergaduhan, serta, ya, pertengkaran akan berlaku, musibah akan berlaku. Nauzubillah. Di Indonesia ramai sangat, di Indonesia. Belajarlah dulu, sabarlah, ya, belajar. Para ulama zaman dahulu, dia orang tak berani dia berdakwah sebelum memang ada kebenaran daripada guru dia orang. Mereka belajar 30 tahun, 25 tahun. Kalau kita ini belajar setakat berapa tahun ya?
Tak sampai 2 tahun pun, itu pun belajar kita asal-asalan, sekedar sambil sandar, sambil makan minum teh ais limau, sambil tengok video, ya kan, sambil baring, lepas itu keluar daripada bilik dah mendakwa diri sebagai orang yang faham tentang agama. Jangan buat macam tu, sebab di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala akan meminta pertanggungjawaban kita. Kalau sekiranya fitnah itu tersebar disebabkan karena kita yang menjadi penyebar dia, oh na'udzubillah, maka itu akan menjadi apa? Dosa jariah. Coba kita bayangkan. Kita menyebarkan suatu pahaman yang tak sesuai dengan ajaran syariat, atau suatu hukum nasihat yang tak sesuai dengan ajaran agama Islam. Dan orang mengikuti pendapat kita itu, orang yang mengikuti nasihat kita itu, tapi ternyata tak sesuai dengan ajaran syariat. Ya, lepas itu dibaca, disebarkan. Misal 1 juta orang yang membaca dan mengikuti pendapat itu, maknanya itu akan menjadi dosa jariah. Dosa jariah. Apatah lagi letak ke Facebook, apatah letak ke Twitter kita, letak ke Instagram kita. Orang ramai akan baca, akan disebarkan, di-share dari tahun ke tahun, mungkin sampai 10-20 tahun, na'udzubillah, menjadi dosa jariah. Dosa jariah. Ya. Tak payah cakap pasal hukum. Kalau nak menyampaikan nasihat-nasihat, mengajak, jom kita sholat berjamaah, jom kita pergi mengaji, jom kita majelis maulid, oke, tak ada masalah. Tapi kalau bincang pasal hukum, oh itu bahaya. Bahaya. Kalau kita bukan pakar, ya, jangan cakap, jangan bincang pasal hukum. Kalau setakat nasihat-nasihat, oke, tak ada masalah pun. Jangan bagi pandangan tentang hukum, sebab hukum itu bukan hak kita, itu adalah hak para ulama. Adapun nasihat, ya memang hak sesama kita adalah untuk bagi nasihat, tetapi mengikut kadar kemampuan kita, mengikut kadar keilmuan kita. Mohon maaf, ya saya kena tegas dalam perkara ini, sebab kita tak naklah ya, sahabat-sahabat kita terjerumus dalam dosa jariah yang saya sebutkan macam tadi. Na'udzubillah. Wa an Jabir radhiyallahu ta'ala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala iqra'ul Qur'ana min qabli an ya'tiya qaumun yuqimunahu iqamatal qadhi yata'ajjalunahu wa la yata'ajjalunah. Allahu akbar. Diriwayatkan daripada Sayyidina Jabir radhiyallahu ta'ala an, daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bacalah Al-Qur'an sebelum datang masa suatu kaum ya meletakkan Al-Qur'an macam mangkok kosong. Memang seram juga. Macam mangkok kosong. Al-Qur'an itu dia letak macam mangkok kosong. Maksudnya apa? Mengajar ya, mengamalkan Al-Qur'an, membaca Al-Qur'an untuk minta duit, minta duit. Di sini diumpamakan beliau macam iqamatul qadah. Qadah itu mangkok. Maknanya dia letak Al-Quran itu macam mangkok kosong tuh. Dan apa yang beliau sabdakan ini betul-betul berlaku 100% di zaman kita ini. Yata'ajjalunahu. Ya, dia terburu-buru, mereka terburu-buru untuk apa? Mendapatkan balasan daripada bacaan Al-Quran mereka itu. Meminta-minta dan lain sebagainya untuk diri mereka, meminta-minta untuk diri mereka, untuk ya, kemewahan hidup mereka. Na'udzubillah, na'udzubillah, salimna ya Rabb. Wala yata'ajjalunahu. Yang pertama tadi menggunakan ain, yata'ajjalunahu wala yata'ajjalunahu. Dan mereka tidak pernah berharap untuk mendapatkan pahala di akhirat nanti. Sebab apa? Terburu-buru, gopo-gopo nak mendapatkan dan memohon balasan itu di dunia ini dengan cara apa? Meminta-minta. Dan itu banyak berlaku. Rawahu Abu Dawud, hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Dawud radhiyallahu ta'ala an, bima'nahu min riwayati Sahlin ibni Sa'ad. Ya, dengan makna, dan ada juga dari sesuai dengan riwayat daripada Sahal bin Sa'id. Maknanya ada 2 jalur periwayatan hadis ini. Maknahu, maksud daripada hadis ini, kata Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala, yata'ajjaluna ya ajrahu imma bimalin aw bisum'atin aw nahwihima. Yang dimaksud dengan terburu-buru atau gopo-gopo untuk mendapat menuntut balasan di dunia ini adalah
sama ada dengan harta ataupun dengan sum'ah, dengan bangga diri. Oh, saya hebat, tunjuk kepada orang lain. Suara saya sedap kan? Bacaan saya fasih dan lain sebagainya. Ya, atau dengan cara-cara atau makna-makna yang serupa lainnya. Allah. Wa an Fudail ibn Amr radhiyallahu taala anhu, diriwayatkan daripada Sayyidina Fudail bin Amr radhiyallahu taala an, beliau berkata, dakhala rajulani min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam masjidah. Pada suatu hari ada dua orang lelaki daripada sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam masjid. Falamma sallama al-imamu qama rajulun, manakala imam dah salam daripada solat, maka salah seorang ya berdiri. Fatala ayatin minal Qur'an, kemudian dia membaca beberapa ayat daripada Al-Qur'an. Summa sa'al, kemudian dia minta duit lah, minta upah. Setelah salam imam, assalamualaikum, assalamualaikum, tiba-tiba aja ada seorang tu berdiri. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baca beberapa ayat, lepas tu tolong sedekah Tuhan, tolong, na'udzubillah. Ya. Faqala ahaduhuma, kemudian satu di antara dua orang tersebut berkata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ungkapan ini ya disampaikan atau diucapkan untuk apa ya, sebagai bentuk ketidaksukaan, ungkapan ketidaksukaan. Awak buat macam tu ya, awak boleh buat macam tu. Itu tujuan dia cakap mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalu kemudian ya, orang tersebut berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, sesungguhnya saya telah mendengar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sayati qaumun yas'aluna bil Qur'an. Suatu masa nanti akan datang kaum yang membaca Al-Qur'an untuk meminta-minta dengan membaca Al-Qur'an. Allahu Akbar. Faman sa'ala bil Qur'ani fala tu'tuhu. Sesiapa orang yang meminta upah daripada bacaan Al-Qur'an, maka jangan bagi. Sebab bila mana kita bagi, maka itu bermakna kita menolong dia untuk masuk ke neraka. Na'udzubillah. Wa hadzal isnad munqati, tapi sanad daripada hadis ini munqati, terputus. Fa inna Fudail ibn Amr lam yasma' as-sahabah, karena sungguhnya perawi daripada hadis ini tak pernah mendengar daripada para sahabat. Maknanya dia tergolong sebagai tabi'in, bukan tergolong daripada tabi'in. Wa amma akhdhul ujrati ala ta'limil Qur'ani faqad ikhtalafa al-ulama'u fihi. Adapun berkenaan dengan mengambil upah ya, mengajarkan Al-Qur'an, maka para ulama berbeza pendapat. Fahakal imamu Abu Sulaiman Al-Khattabiyu man'a akhdhil ujrati alaih an jama'atin. Dan ya, Al-Imam Abu Sulaiman Al-Khattab telah menghikayatkan atau menceritakan tentang larangan untuk mengambil upah daripada membaca Al-Qur'an daripada para ulama. Jadi pendapat ini beliau nakal daripada para ulama. Minal ulama'i minhum, di antara ulama tersebut adalah Az-Zuhri, Al-Imam Az-Zuhri, Syihabuddin Az-Zuhri. Beliau adalah seorang tabi'in. Beliau adalah seorang pakar hadis. Ya. Wa Abu Hanifah, demikian juga Sayyidina Al-Imam Abu Hanifah. Wa an jama'atin annahu yajuzu idza lam yashridhu. Demikian juga ya, ulama-ulama yang lain, tetapi dari segolongan ulama yang lain ya, mereka mengharuskan maknanya memperbolehkan, kalau dalam bahasa Indonesia ya, harus dalam bahasa Melayu ya, maksudnya adalah boleh kalau dalam bahasa Indonesia, tetapi tidak mensyaratkan ya, dengan syarat dia tidak mensyaratkan. Maksudnya apa? Saya baca Al-Quran nih, tapi ingat ya, kena ingat, awak kena bayar tau, tak bayar saya tak nak baca. Nah, kalau dia cakap macam itu, maka dia tak boleh mengambil upah. Tapi kalau dia baca, lepas itu ada orang bagi, maknanya alhamdulillah rezeki lah tuh. Ada orang bagi hadiah, alhamdulillah. Wa huwa qaulul Hasan al-Basri, dan ini merupakan pendapat daripada Sayyidina Hasan al-Basri dan beliau juga adalah seorang tabi'in. Wa Sya'bi, demikian juga Imam Sya'bi. Wa Ibn Sirin, demikian juga Ibnu Sirin. Wa dhahaba Ata'u wa Malik wa Syafi'i wa akharuna ila jawaziha.
Akan tetapi ya, pendapat Imam Atha, Imam Malik bin Anas, demikian juga Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu ma'anil jami' berpendapat ya, atau berpandangan boleh, harus mananya boleh mengambil upah, tetapi ya, upah itu kena disepakati, dan upah itu bukan upah untuk mengajar Al-Quran, tetapi upah sebab dia guna masa guru itu, dia guna tenaga dia untuk dia mengajar Al-Quran. Ya, para sahabat boleh bezakan, bezakan. Bukan upah mengajar Al-Quran, tetapi upah sebab kita guna tenaga dan kepakaran seseorang untuk mengajar kita. Boleh ya? Itulah perbezaan para ulama dalam berkenaan dengan hukum ya mengajar Al-Quran. Idza syaratahu wastajarahu ijaratan sahihah, bila mana dia sepakat, ya dia sepakat, kedua-duanya sepakat ya untuk menetapkan upah, ya tetapi bukan mengajar Al-Quran, bukan upah mengajar Al-Quran, tetapi upah sebab kita guna tenaga, kepakaran, demikian juga masa daripada guru Quran itu. Boleh ya, boleh membezakan ya. Beza antara yashrithu dan syaratahu. Nah di sini ada perbezaan wazan dalam bahasa Arab itu kan, bila mana wazan dia bertukar, maka makna yang akan ditimbulkan daripada wazan kata itu akan berubah. Yang pertama tadi kan idza lam yashrithu, apabila dia tidak mensyaratkan, boleh. Tapi kalau dia syaratkan tak boleh. Nah yang kedua ini syaratahu, maknanya ada kesepakatan, bukan syarat tapi kesepakatan bersama. Boleh paham kan? Nah, sukar saya tak ada papan tulis. Kalau ada papan tulis senang saya tuliskan agar kita boleh faham. Sebab macam ni para sahabat sekalian, perubahan suatu bentuk kata dalam bahasa Arab itu akan mengubah makna yang akan ditimbulkan ya. Syarata artinya mensyaratkan, kalau syarata artinya menyepakati. Boleh paham kan? Nah itulah keunikan atau keunikan bahasa Arab. Berkurang satu huruf, makna akan bertukar. Bertambah satu huruf, makna akan berubah. Macam itu. Oleh sebab itu kena belajar ilmu sorof lah. Ilmu sorof itu adalah ilmu yang mengajarkan kepada kita tentang perubahan kata. Perubahan kata ya. Ziyadatul mabna tadulu ala ziyadatil makna, kata para ulama. Bertambah atau berkurangnya satu huruf dalam satu kata itu akan menjadi sebab bertambah atau berkurangnya makna yang akan ditimbulkan. Itu ilmu sorof ya. Adapun ilmu nahu ini adalah ilmu yang membahas tentang cara bagi baris ya pada setiap kata dalam ayat atau kalimat. Wa qad jaa bil jawazi al ahaditsus shahihah, dan sungguh telah ya warid daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis-hadis yang memperbolehkan ya mengambil upah daripada menggunakan jasa, tenaga, kepakaran dan masa kepada guru Quran. Wahtajja man mana'aha bi hadis Ubadah Ibn Samit radhiyallahu taala anhu annahu 'allama rajulan min ahli suffatil Qur'ana fa ahda lahu qausan faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam in sarraka an tutawwaqa biha tawqan min narin faqbalha wa huwa haditsun masyhurun rawahu Abu Dawud wa ghairuhu bi atharin katsiratin anis salaf. Nah, adapun hujjah atau dalil bagi kelompok atau para ulama yang melarang atau tidak membenarkan mengambil upah daripada mengajar Al-Quran adalah hadis yang diriwayatkan daripada seorang sahabat baginda Rasulullah SAW yang bernama Ubadah bin Samit. Sayyidina Ubadah bin Samit ya, beliau berkata, sesungguhnya dia pernah mengajar seseorang dari golongan sahabat ahli suffah mengajar Al-Quran, kemudian sahabat yang diajar itu bagi hadiah kepada dia kausan itu maksudnya busur panah, bagi hadiah busur panah lah sebagai ungkapan terima kasih. Faqala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian ketika mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat ya, beliau bersabda, baginda bersabda, in sarraka
bila mana engkau nak antutawwaqa biha tawqan min narin faqbalha, bila mana kamu ingin nanti busur panah itu akan bertukar menjadi api neraka dan akan dikalungkan ke leher kamu di hari kemudian, maka ambillah. Ya. Dan Sayyidina Ubadah bin Samit tak ambil, sebab baginda Rasulullah SAW marah. Wa huwa haditsun masyhurun rawahu Abu Dawud wa ghairuhu bi asarnya. Ini merupakan hadis yang diriwayatkan Imam Abi Dawud dan lainnya. Wa ajabal mujawwizuna an hadits Ubadata bi jawabaini. Adapun para ulama yang mengharuskan atau membolehkan mengambil upah daripada membaca Al-Qur'an, ya, memahami hadis daripada Sayyidina Ubadah tadi dengan dua jawaban, bagi jawaban kepada hadis tadi itu. Ahaduhuma, satu di antara jawaban itu adalah anna fi isnadihi maqalan, sungguhnya dalam isnad atau sanad hadis ini para ulama berbeza pendapat, ada masalah. Wasani, adapun jawaban yang kedua, annahu kana tabarra'a bi ta'limi falam yastahiqqa syai'an, sesungguhnya Sayyidina Ubadah bin Samit ini memang dia mengajar sahabat tadi itu bukan nak upah pada mulanya, bukan nak upah. Memang dia mengajar sebab dia cintalah, memang tabarrak, memang dia buat tanpa meminta upah. Ya. Sehingga dia tak berhak untuk mendapatkan hadiah. Ya. Ahda ilaihi ala sabilil iwat, yang dihadiahkan kepada beliau sebagai upah daripada mengajar Quran tadi. Falam yajuz lahul akhdhu, oleh karena itu tak layak, tak boleh dia mengambil upah itu tak boleh mengambil hadiah itu sebagai upah, sebab tak ada kesepakatan. Tak ada kesepakatan. Adapun bila mana ada kesepakatan sebelum mengajar Al-Qur'an, mohon maaf Tuhan, saya datang daripada jauh nih. Ya, saya datang daripada Sri Kembangan misalkan, Sri Kembangan datang ke Kajang nih. Ya. Saya lalu tol, saya guna kereta, demikian juga masa kak jalan tuh, apatah lagi jam kan, lama juga tuh perjalanan saya, misal 45 menit. Ya, sebab semua itu saya kena guna duit, saya beli minyak, bayar tol, demikian juga jam ke atas jalan ke Lebuh Raya itu, kita kena sepakat lah dulu. Ya, nak bagi kepada saya berapa? Misal, satu kali perjumpaan Ustaz, saya akan bagi 200 ringgit misal, atau 100 ringgit sebab jamaah ramai kan. Kami orang setuju. Nah, bila mana ada kesepakatan, maka guru Quran itu berhak untuk mendapatkan upah. Bukan upah sebab dia mengajar Al-Quran, bukan, na'udzubillah, tetapi sebab nak bayar minyak, nak bayar tol dan lain sebagainya. Boleh paham para jamaah sekalian? Sebab kalau kita nak bagi upah kepada guru Quran sebab dia mengajar kita, walaupun dunia ini kita bagi seluruhnya kepada dia, tidak akan pernah sesuai, tidak pernah mukafaah, dia tak ada. Ya. Perbandingan dia tidak akan pernah berbanding, tidak akan pernah ada perbandingan. Jadi kita bagi itu nak bagi duit minyak, duit ya ngeteh lah macam itu kan. Ya, duit perawatan kereta dia, sebab kereta pun kena rawat kan, ya, kena dijaga, tukar minyak hitam, tukar minyak tambah minyak brick dan lain sebagainya, kena guna duit juga itulah. Ya. Para jamaah kena paham, dan itu adalah kewajiban para jamaah sebab guna jasa orang lain ya. Ustaz nih pula, ya, dia kena jaga niat lah, niatnya kena jaga. Jangan pula dia semangat saja nak pergi kelas, nak mengajar itu sebab apa? Nak duit itu, na'udzubillah, itu tak betul juga. Ya. Kita kena jaga diri kita, ustaz pun kena jaga diri dia, jaga hati dia agar tidak terjebak dalam dosa dan maksiat kepada Allah. Ya. Menggunakan Al-Quran sebagai alat untuk mencari ma'isyah, untuk mencari duit. Na'udzubillah. Bikhilafi man ya'qidu ma'ahu ijaratan qabla ta'lim, berbeza dengan seseorang yang telah membuat kesepakatan, ya, dia mendapatkan upah, ya, daripada jasa dia mengajar Al-Quran itu, bukan sebab bukan jasa membaca mengajar, tapi nak bayar minyak macam saya cakap tadi, minyak tol, ya, ganti tukar minyak hitam dan lain sebagainya.
Faslun. Ya, cukup sekian dulu lah. Wallahu a'lam bissawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Insyaallah kita jumpa pagi esok lah, insyaallah dalam pukul 6.20 insyaallah. Bolehlah para sahabat ajak kawan-kawan yang lain, sama-samalah kita membaca dan belajar tentang adab dan akhlak nih daripada kitab karangan daripada Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu taala, agar menjadi amal jariah bagi kita mengajak orang lain untuk belajar insyaallah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim 'adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Kalau bersedia, bolehlah para sahabat sekalian bantu share untuk mengajak kawan-kawan kita kalau sekiranya pengajian ini ada manfaat dia, ya kan? Ya, bantulah share agar semakin ramai orang yang ikut pengajian kita, agar kita mendapatkan kebaikan, menyebar kebaikan insyaallah. Wallahu a'lam bissawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.